Okay, saya ada terima request daripada penonton. Okay, so dia nak tengok macam mana keluasan di belakang dengan kerusi depan yang telah dilaraskan dengan keadaan atau posisi yang sesuai. So yang depan ni adalah posisi sesuai kedudukan saya untuk memandu dan sangat selesa pada itu, boleh melunjur lagi sebab tadi saya buat auto cruise. Dan ini adalah bagaimana kaki saya. So ada lagi jarak. Okay. So kalau saya lunjur, so saya ketinggian saya dalam 167. Okay. So ada lagi luang. Walaupun tak banyak sangat, mungkin seat saya agak depan. Kalau di tepi mungkin nampak. Dan okay, seat ni nampak ada kosong di bawah ni. Okay, kalau kita tengok Alza, Alza dia sampai sini tau. So memang agak lebih selesa lah. So Azian ni agak pendek sikit seat dia. Okay, so tapi di bawah ni boleh kita masukkan lah kaki. So walaupun seat ini boleh di recline, boleh recline ke belakang sikit, tapi sikit saja, tak berapa banyak perbezaan lah. Tapi boleh lah. Okay, so itulah keselesaan yang ada. Tapi untuk seat yang sebelah ni, okay, kita boleh cuba juga. Okay, bukan pemandu, nak tengok juga. Okay, kalau bukan pemandu, ini kawan saya duduk. So lagi banyak luas lah keluasan dia. So dia lagi depan. Mungkin memang sebenarnya seat di depan tu dekat dengan dash drawer tu agak jauh. So banyak sebenarnya kosong ke depan. Okay, so yang saya punya seat, mungkin saya memang saja jarakkan sebab saya buat nak relaxkan kaki untuk adaptive cruise control tadi. So yang ni memang lebih banyak daripada tadi lah. So kalau saya ada power bank ni, so jarak ni lebih kurang satu power bank lah. Okay, lebih kurang jarak dia. Okay, ada lagi ruang ni. Sini kedua saya senyap sikit. Okay, so ada lagi ruang. Power ni agak besar juga sebenarnya. Begitu. Okay, so di sini kalau masih dia pemandu, saya dah haruskan untuk pemanduan selesaian saya tadi. Dia memang ngam-ngam lah. Tak ada ruang dia. Tapi kaki boleh ke bawah. So make sure bawah tu tak ada apa-apa lah untuk kalau ada penumpang di belakang. So okay, so saya keseluruhan itulah saja. Thank you for watching.